Misha ni macam ngasuh batu. Ha, Misha. Macam batu asuh Misha. Takut tengok. Rimah dia kelek gitu rimah. Rimah besar. Ha, tok guru silap mari. Tengok. Rimah. Rimah. Tapi balik di rumah takut bini dia. Ha, tu tuan buat kelebihan orang perempuan. Minta maaf tolong kabar. Orang perempuan ni dia lemah segala-gala. Berlari lambat, berjalan lambat, makan lambat, segala lambat. Bakat barang dok gok. Nak, eh? Semua lemah tapi dia gagah se mulut dia. Batu kita tak lawan. Nak, walaupun dia tok guru silat, tak berani nikah dua. Faham? Ha. Pasal hak nun lagi besar silat dia. Nah. Jadi berdoa kepada Allah, baca Yasin kalau boleh setiap malam Jumaat. Lepas baca Yasin, niat lembutkan hati suami, tiup dalam air bagi minum suami. Faham? Supaya dia jadi lembut. Pernah lembut hati, jangan tubuh lembut. Ah, salah doa pula. Neh. Ha. Niat Imam Qurtubi sebut dalam tafsir dia, nak bila kita baca Yasin, kita tiup di air, kita niat. Nampak? InsyaAllah, Allah kabulkan permintaan kita. Ikhtiar sama. Jangan putus asa. Neh? Suruh isteri dia buat gitu. Bagi Mak Saleh ni minum. Pasal dia malas semayang. Nak? Air tu bagi minum dia lah. Bukan minum sebotol gitu tengah tidur. Mana campur lah. Buat masak, buat air dan sebagainya. Neh? InsyaAllah. Haa. Supaya lembut hati, bukan lembut body, lembut hati. Kan salah doa pula lembut tubuh badan jadi ah jadi gitu. Ha, sudah gitu.